Assalamualaikum dan salam Serakku Sayang. Buletin UKAS edisi tengah hari 8 April 2020 bersama saya Nur Azira Abdul Kadir. Memulakan Buletin UKAS dengan perkembangan semasa COVID-19 dengan Sarawak merekodkan 15 lagi kes baru positif pada Selasa. Dalam sidang media di Kuching, Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, jumlah ini menjadikan jumlah bilangan kes di Sarawak sebanyak 288 kes sejak kes positif pertama dilaporkan pada 13 Mac 2020. Daripada 15 kes yang telah direkodkan pada hari ini, 14 kes dirawat di Hospital Umum Negeri Sarawak di Kuching dan satu lagi kes adalah di Hospital Miri. Sementara itu, ujarnya sebanyak 92 kes baru pesakit di bawah siasatan PUI telah direkodkan dan menjadikan jumlah keseluruhan sebanyak 1,797 kes. Dalam pada itu, Datuk Karim memberitahu seramai 12 orang telah dipenjara manakala 29 orang lagi telah didenda akibat melanggar Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Berikut adalah kes-kes tangkapan harian mengikut daerah-daerah. Sehingga 6 hari bulan April, sehingga semalam. Untuk yang pertama paling tinggi adalah daerah Sibu, 8 orang. Yang kedua, Kota Semerahan, 7 orang. Yang ketiga, daerah Kuching, 6. Yang keempat, daerah Padawan, seramai 5 orang. Yang kelima, daerah Serike, 4. Yang keenam, daerah Miri, ada 3. Yang ketujuh, daerah Bintulu, ada seorang. Yang ke-8 daerah Julau, seorang juga. Jadi jumlah kesemuanya seperti yang diumumkan tadi, 35 orang. Untuk rekod, sehingga hari ini seramai 4,140 petugas polis telah menjalankan tugas PKP dan dibantu seramai 1,220 agensi bantuan seperti tentera, rela, APM dan polis sukarelawan. Seterusnya, beliau mengumumkan bahawa Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri telah bersetuju membenarkan kilang pemprosesan rumbia beroperasi semula. Semua kilang-kilang pemprosesan rumbia dibenarkan dibuka daripada jam 7 pagi sehingga jam 7 petang. Sementara itu, kekerapan penerbangan dari Labuan ke Miri dan Kuala Lumpur ke Miri dan Miri ke Kuala Lumpur akan dikurangkan. Laporan seterusnya, syarikat-syarikat di Zon Perdagangan Bebas Samajaya dibenarkan beroperasi pada tahap minimum oleh Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN semasa tempoh PKP. Menteri Muda Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Terminal Perindustrian dan Pembangunan Usahawan Datuk Nuruddin Majais menegaskan ini seiring dengan dasar Kerajaan Persekutuan yang membenarkan sektor elektrik dan elektronik beroperasi pada tahap minimum. Beliau berkata demikian dalam satu kenyataan dikeluarkan sebagai membalas kenyataan Ahli Parlimen Stampin Chong Chien Jen pada Isnin yang mahu kerajaan negeri menutup kilang elektronik di Samajaya FTZ Kuching semasa PKP. Katanya Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Awang Tengah Ali Hassan telah melawat 5 syarikat elektronik utama pada 26 Mac bersama pihak polis, tentera dan beberapa agensi yang berkaitan untuk menyemak prosedur syarikat dan langkah-langkah yang diambil oleh mereka untuk mematuhi PKP. Laporan berikutnya berkenaan bantuan makanan Sarawakku Sayang. Adun Kuala Rajang Datuk Len Talif Saleh berkata, semua ketua isi rumah di kawasan Serike khususnya di Kuala Rajang akan menerima bantuan makanan asas secepat mungkin. Jelasnya setakat 6 April, seramai 1,612 ketua isi rumah telah menerima bantuan makanan meliputi Kampung Selalang, Kerapa, Kerubong, Sare, Bukit Kinyau, Muara Payang, Taman Susur Jambu dan Skim Penempatan Semula Baji Jaya Baru. Sementara itu, penduduk kampung melahirkan penghargaan kepada kerajaan negeri yang menyalurkan bantuan makanan Sarawakku Sayang. Dulu saya bagi pihak penduduk kampung Seberang dan Serike ini berterima kasih kepada pihak kerajaan, khususnya YB kita, kawasan kita 4N41 kena telah pun begitu prihatin memberi segala serbi bantuan kepada kita, terutama sekali pada waktu perintah kawalan pergerakan ini. Manakala di Dalat, pengagihan bantuan makanan Sarawakku Sayang dijangka selesai selepas semua ketua isi rumah di 30 kampung menerima bantuan.
Pada Selasa, 5 lagi kampung menerima bantuan bagi fasa keempat, iaitu Kampung Balan, Kampung Tanam Seberang, Kampung Tanam Proper, Kampung Sungai Ud Proper dan Kampung Sungai Ud Hilir. Penduduk ketika ditemui semasa proses pengagihan melahirkan rasa syukur kerana mempunyai pemimpin yang prihatin dan tidak lupa untuk menjaga kebajikan rakyat walaupun dalam keadaan negara sedang menghadapi kesukaran akibat wabak COVID-19. Sebelum mengakhiri Buletin UKAS, saksikan video lagu versi Sarawak Iboh Ngelayo, nyanyian penyanyi dan komposer dari Sarawak serta Kalimantan Indonesia. Iboh Ngelayo akan minum di kedai kopi, telah datang pak penguasa, segan silu rasa di hati. Ibu Melayu, dengar pesan pemimpin kita, jaga keselamatan semua, negara kita terus sejahtera. Sekian edisi tengah hari bersama saya Nur Azira Abdul Kadir dan kru penerbitan. Ikuti berita selanjutnya pada Buletin UKAS edisi petang. Jaga diri dan sentiasa berwaspada. Dapatkan berita terkini Sarawak setiap hari dengan melayari ukas.sarawak.gov.my atau di Facebook, Instagram, Twitter dan saluran YouTube Buletin UKAS. Salam UKAS.